Hai, saya Manja dari Meli Kitchen. Resepi kali ini, biskut cornflakes Florentine. Jom masuk dapur. Sediakan satu mangkuk. Masukkan dua cawan cornflakes. Kemudian ramas digunakan tangan untuk hancurkan sedikit cornflakes ini. Kalau dapat saiz cornflakes yang lebih kecil pun okey. Kemudian boleh masukkan hirisan badam. Kalau tak ada pun tak apa. Kemudian boleh masukkan satu cawan tepung Florentine. Kemudian gaul rata semua bahan ni. Okey, bila dah sebati dia akan jadi macam ni. Kemudian sediakan baking paper cup, masukkan satu sudu. Okey, ratakan dan dia jadi macam ni. Okay, kita buat sekali lagi. Ratakan sedikit, jika nak tebal boleh tambah sedikit lagi. Kemudian boleh susun dekat dalam loyang. Dah susun penuh macam ni, kita masukkan ke dalam oven. Okey, kita bakar dalam oven dalam suhu 150 ke 160 dalam 15 minit. Sekarang biskut kita dah masak. Biarkan dia sejuk sedikit. Kita keluarkan daripada bekas ni. Bila dah masak, dia akan jadi kuning keemasan macam ni. Okey, keluarkan daripada bekas. Kemudian isikan dalam balang kuih kita. Untuk adunan ni, kita boleh dapat dalam 35 ke 40 keping. Biskut ni sangat rangup dan rasanya sangat sedap. Jangan lupa follow, like, komen dan share resepi ini ya. Bye!